Siapa? Iman ni sang tepi. Buat drum roll, drum roll. Gedeg. Ini dia. Krak. Ya. Mari. Ini. Azam makin rendah ni. Salah point. Nak flare je. Tu suara je lebih. Telinga siapa? Go for nafal. Iman tak tampak langsung. Isan. Tepi. Once dah kena tepi. Hey. Okay, once done, tepi. Tepi. Iman, tepi. Tepi, Iman. Iman, tepi. Terus. Beli. Tepi. Once start, tepi. Tepi. Ha. Go. Yeah, election. Tepi. Tukar set. Okay, go. Let them go for you.
Makan lompat. Yes. One finger. Slowly, slowly. Yeah. Okay, tepi, tepi, tepi. To the side, to the side. Iman tepi tepi tepi. Mayra tepi. Tepi tepi tepi. Tak mau nanti you have to go this side. Clear. Ah. Iman tepi. Go this side. Nanti kena orang. Mayra tepi. No, nobody nobody go to the center. Okay, siapa? Himi. Eh, lepas ah. Wow. Mari dia tepi, mari dia. I cannot see. Oh. Ah, bapak dia terus jatuh. Tinggi sih. Ai samalah. Kepala. Bede. Susah sih. Takraw, takraw. Officer, 8 orang please. 8 orang please. Kita jauh apa? Oh, baik. Baik. Eh, dulu dah cakap boleh tau. Boleh lah. Recopy dah tak boleh. Recopy ada tak boleh? Recopy ada tak boleh? Mami kena. Cuba-cuba. Tak masuk lah. Ya, tak boleh. Try je. Eh, balik je. Hai, main out ring ni. Try je kaki cepat. Nice, nice, nice. Aduh. Ow. Sekejap, siapa ni? Yeah. Ah. Let's jump, jump, we have to jump. Ah. Okay, wait up, woo! Hey! Hey, Imanji, Imanji, Imanji! Oh, I can... remember to mention... It's fine, let's go, it's fine, you can do this! Hey, you have to jump! Boleh pakai kaki! Eh, budak-budak, tepi! Tepi, go to the side. Why yang di tengah-tengah? Depan sikit, depan sikit, depan sikit, depan sikit. Nak saya dulu. Wait, wait. Mana, mana, tepi mana? Faster, bang! Diving header kan? Oh. Find the lowest. Thank you for your cooperation. Ini 5 times.
Macam mana? Macam mana? 1, 2, 3, 4, 5? Baru habis hari. Alah. Ni. Go. Tak ingat sini Son. Zizek macam mana? Okay, siapa nak try? Aku dia zizek. Penuh. Jawa. Oh. Pak Mili lah kau buat. Kata. Abang, tak ingat lah. Okay. Eh, apa special ni zigzag? Yeah.
Oi. Apa ada kukus? Kena kepala bibi eh. Ya Allah. Cik apa? Bola biar rolling sama sana. Alamak, baru lah aku nak swing. Kan kau nak tenang Iman? Okay. Mm.